Dari Allah nak. Mana ada buka lagu? Dah nak pergi apa lagi? Kau minta dulu lagu ni. Bisa betul ke? Bisa betul ke? Kau dina dulu. Bantu tuan kau juga. Tinggal terima. Yuk, kita jadi boy. Rim kia nak jai boy ya. Pepe. Tahu deh. Dan tu ro ni. Tu jangkut. Cak dua apa? Mana plastik. Ini ni. Kalau perlu buat air. Dalam cerah-cerah air.